Malaysia tidak bercadang menambat ringgit kepada dolar Amerika Syarikat bagi menstabilkan mata wang negara. Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata langkah itu mempunyai risiko dan penggantian yang besar selain bukan dasar terbaik untuk ekonomi negara. Sekiranya dilaksana, Malaysia perlu mengikut sepenuhnya dasar monetari negara yang mata wangnya menjadi rujukan tambatan ringgit. Ini mengekang negara dalam menetapkan dasar moneterinya sendiri dan rakyat terpaksa menanggung kos pembiayaan yang tinggi. Contohnya, jika ringgit ditambat kepada dolar Amerika Syarikat dan seandainya keadaan faedah result persekutuan meningkat sebanyak 325 mata asas ini atau 3.25% secara keseluruhan pada 2022, maka kadar dasar semalaman atau OPR perlu dinaikkan pada kadar yang sama meskipun Malaysia berada pada tahap pemulihan ekonomi dan tekanan inflasi yang berbeza daripada Amerika Syarikat. Tambahnya, kadar pertukaran ringgit yang fleksibel penting bagi mengimbangi keperluan untuk menyerap kejutan luaran dan menyokong aktiviti ekonomi domestik.